temandahulu. Ah mm. uh, saya sempatlah mak saya sempat hantar makanan nenek-nenek nenek saya hantar sempat makanan ke jiran uh, dia bawa dan dia bungkus uh, makanan itu dengan kain. Mm. Selain daripada itu juga mm. uh, buat tapai tahu tapai pulut. Mm. Okey uh, orang lama eh, bila dia bungkus dengan daun getah mm. dia letak dalam periuk dan dibungkus dan diikat. Mm. Mm. Selepas tiga hari barulah dibuka. Hmm. Dan rupanya ikatan itu adalah seni ikatan yang telah pun diwarisi oleh keturunan kita, keturunan hmm. Melayu. Betul. Hmm. Tapi sebenarnya hmm? kalau kita uh, nak bercerita berkenaan lipatan ini, uh, kalau kita tengok di Jepun pun hmm? banyak sebenarnya menggunakan. Uh, ini dipanggil sebagai uh, furoshiki. <laughs> Jadi ha. kalau kita nak ketahui lebih lanjut bagaimana sebenarnya um, barangkali sedikit persamaan yeah. ada antara lipatan Jepun dan juga uh, di, di Malaysia ini. Dan kenapa sebenarnya kita bercerita berkenaan dengan lipatan ini okey. Kita bersama dengan seorang individu hari ini untuk menceritakan dengan lebih lanjut. Uh, saya perkenalkan terlebih dahulu iaitu Profesor Madya Dr. Muhammad Nazri Abdul Rahman, Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar HEP Fakulti Pendidikan Universiti Malaya. Dr. Nazri, Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum. Okey. Um dengan ulang tahun Fakulti Pendidikan yang ke-60 tahun. Uh, satu uh, orang kata tempoh yang memang hmm. begitu panjang dan juga matang sekali dan bersempena dengan uh, ulang tahun ini saya difahamkan ada banyak aktiviti akan dilaksanakan antaranya memperkenalkan kembali hasil seni uh, lipatan tradisi jadi doktor kalau boleh kongsikan uh, sedikit pengenalan berkenaan dengan lipatan-lipatan ini Uh, alhamdulillah uh, kita cuba mengembalikan seperti mana yang nyatakan ridwan tadi kadang-kadang uh, kita lupa kerana ini adalah sebahagian daripada rutin dan bila adanya media uh, uh, medium-medium baru dalam pembungkusan kita kadang-kadang kita terlupa bahawa dulu kita ada dan dia menjadi satu yang bagaimana kita timbulkan kembali kita merasakan bahawa kalau dulu masyarakat dahulu sangat terkenal dengan cara dia menyampaikan sesuatu atau membawa sesuatu kepada tetamu okey tanpa perlu untuk menunjukkan apa yang dibawa jadi dan, dan pada masa yang sama kadang-kadang kita terlupa bahawa kita nampak ah biasa je diikat kain tu diikat saja sampaikan sebenarnya dari sebalik Ikatan-ikatan uh, tersebut dia ada makna-maknanya fasa-fasa fasa yang nak disampaikan. Jadi bersempena dengan ulang tahun uh, 60 tahun fakulti pendidikan dan juga uh, kami di fakulti pendidikan ingin mendidik atau mengembalikan semula nostalgia-nostalgia ini bila mana kita merasakan bahawa masyarakat kita kadang-kadang terlupa dia terlalu uh, berpandang kata oh masyarakat ini cantiknya mereka ada cara pemukul tersendiri mereka lupa bahawa dalam masyarakat kita sendiri juga ada ikatan tersebut hmm. dan dengan ...cara yang berbagai. Malahan perlu diingat juga cara ini juga... ...kalau asal-usulnya bagaimana air ini tercetus adalah... ...bila kita pergi nak berubat kalau hmm. tadi ritual menyatakan bila kenduri dibawa tetapi hmm. kalau kita nak pergi untuk berubat kepada ah uh, bomoh atau apa kita akan bawa satu tepak yang di mana dibungkus dengan kain dan diikat hmm. dan bila masa kita dah uh, dah sihat kita nak putus ubat kita sekali lagi bawa tetapi ikatan-ikatan di atas kain tersebut mempunyai fasafah dan makna tersendiri ah gitu je kalau kalau dahulu kan masa mungkin kalau saya di Terengganu masih okay. lagi orang menggunakan ikatan ini macam saya kata tadi proses pembuatan tapai mungkin ada falsafahnya tersendiri dari segi suhu dan sebagainya dan kain batik lepas sentiasa digunakan pada ketika itu. Saya tertarik apabila doktor okey dapat idea dan juga untuk mencari apakah falsafah di sebalik setiap ikatan ini doktor. Dalam banyak-banyak subjek ini kenapa subjek lipatan ini diangkat dan juga yang ingin dicungkil oleh doktor dan juga dibuat kajian secara terperinci, doktor? Pertamanya, saya tertarik adalah bila rakan saya pulang daripada Jepun tu dia memberi kepada saya satu bungkus yang oh. bungkusan bento sebenarnya dalam oh, tu. Tapi dia kotak dan dibungkus bungkusan cantik dan dia begitu bangga menceritakan bagaimana furishiko ini uh, digunakan. Yeah. Uh, furishiko ini digunakan dan dia menyatakan bahawa tengok begitu cantiknya bagaimana adanya. Dan saya menceritakan bahawa sebenarnya cantiknya ikatan kita ini kerana kain ini saja kalau kita buka misalnya ia akan menjadi table cloth katanya mula dia menjadi pembawa hmm. selepas itu bila kita pergi untuk menghantar dan tetamu akan buka misalnya ini adalah mangkuk tingkat hmm. yang mana dalam masyarakat kita dan kain ini akan dijadikan sebagai saprah Hmm, ataupun hmm. untuk alas meja. Hmm, hmm. Jadi idea-idea uh, itu, falsafah-falsafah itu sebenarnya tidak kita lihat dalam masyarakat kita. Kadang-kadang hmm. kita terlupa hmm. bahawa betapa cantiknya bila kita pergi ke rumah tetamu dengan membawa juadah dan jika kita takut kotor di punya table, hmm. uh, alas hmm. mejanya, kita dah bawa saprah hmm. kita sendiri. Falsafah itu kadang-kadang masyarakat kita rasa terlupa. Hmm. Jadi itulah menyebabkan saya membangkitkan semula supaya terutama generasi hari ini generasi hari ini kadangkala terlupa bahawa dalam masyarakatnya ada benda yang sama dan falsafahnya lebih besar hmm. dan ikatan-ikatan itu juga mencerminkan sama ada ikatan itu macam tadi untuk bungkustapah ni pada hmm. kalanya ikatan itu mencerminkan untuk berubah hmm. kadang-kadang kita berubah kalau orang lama misalnya kalau orang-orang lama dia tengok bungkusan itu cari ikatan di atas itu ai kamu nak menghantar sesuatu ke atau kamu nak bagi makanan ke dia ada benda-benda itu yang mana orang lama tahu. Uh, peringkat atur nenek saya tetapi peringkat atur nenek uh, Ridwan mungkin bayi saya mungkin tak ada kot lagi masa <laughs> itu dah dilupakan. <laughs> gitu. Okey, um falsafah itu barangkali dilupakan ha? disebabkan kehadiran orang um, kata teknologi kan barang-barang baru kan macam tadi uh, di dikongsikan lapik itu boleh apa balutan itu boleh diguna sebagai lapik dia tapi sekarang ni orang sekarang dia ada lapik <laughs> yang bulat-bulat beli kat Daiso <laughs> <Dia> sebutlah <laughs> tak tahu apa nama benda lah tu kan kot dulu kalau bagi share makanan dia bagi tapuai dia tak balut sebab dah ada barang-barang tu sudah dibeli kan jadi uh, pandangan doktor sendiri berkenaan dengan inilah kemajuan kehidupan kita sekarang uh, yang yang itulah saya tidak langsung memupuskan tradisi Tradisi yang begitu cantik, yang menterjemahkan adat kita, buat bu, apa uh, budaya kita, bahasa kita. Okey, dia sebenarnya begini. Kadang-kadang uh, hari ini kita, uh, kita sering menyatakan, wawarkan tentang kita, uh, kitar semula penggunaan supaya untuk kelestarian alam kita nak kita semula. Sebenarnya masyarakat kita hari itu dah ada. Hmm. Walaupun kita menggunakan bekas-bekas makanan, hmm -mm. alas ini boleh dibasuh hmm. di serika semula hmm. kemudian digunakan sebagai lapitnya dan diikat manakala kertas kain-kain yang lebih nipis itu kadang-kala ianya adalah daripada sapu tangan. Hmm. Sapu tangan yang kita gunakan dan bagi masyarakat Melayu kalau dahulunya bila ada rewang kenduri kendara makanan yang dibungkus itu adalah daripada kain batik kain batik itu sebenarnya tidak tak cantik atau tidak begitu cantik untuk diserahkan begitu satu hmm. tetapi dibungkus bersama dengan makanan maksudnya dengan terima kasih itu kain batik untuk sehelai kain batik bersen, berserta dengan makanan hmm. jadi kata orang kejap perut dan ada satu cendera hmm. hati daripada hmm. tuan rumah hmm. jadi itu adalah yang kita nak hasilkan dan pada peringkat sekarang kita mewawarkan tentang kitar semula. Kenapa kita ingin menggunakan bekas-bekas yang boleh pakai hmm. semula, guna semula? Sedangkan kita ada benda lain yang kita yeah. rasa hari ini kita kata tak nak guna plastik hmm. sebagai pembawa. Kenapa tidak kita bawa punjuk saja hmm. untuk menekan lebih sustainable kan? <laughs> Tapi doktor macam doktor sebut tadi kan adalah orang hantar barang barang tu berbentuk ya kepercayaan mistik orang kita dahulu kan masih lagi ada sehingga sekarang macam mana doktor melihat perkara ini uh, kita ketepikan dan kita bawa kembali uh, okay, tradisi kita ini kita angkat macam dulu makut tingkat ini dilupakan sekarang dah kembali well, uh, tapi sebab dia dah dimodenisasi kan ah, tapi kepercayaan cantik, mistik kan? itu masih lagi terlekat pun oh, <laughs> hantar barang kat aku ni macam mana ni <laughs> tapi mana yang sebenarnya bahawa ah. tidak semua memahaminya tidak hmm. semua generasi hari ini tahu. Misalnya kalau saya bagi bungkusan yang begitu cantik jika generasi hari ini, saya rasa dia menerimanya. Dia hmm. tu oh cantiknya bungkusan tersebut. Bagaimana ikatannya begitu kemas. Tetapi bagi orang lama, okay, dia melihat kepada cara ikatan yeah. dia dah kenal. Ini ikatan yang nak menghantar barang ini ikatan sebagai tanda terima kasih. Oh. Kerana masyarakat kita juga kalau orang-orang dahulu, orang lama dahulu bila lihat ikatan ini bukan ikatan cara Malaysia, oh. cara masyarakat Melayu. Oh. Kerana dia tidak menyembunyikan ikatannya. Ikatan oh. Melayu dia mesti sembunyikan puncanya. Apa-apa hmm. hmm. punca disembunyikan. Oh. Ha, maksudnya segala, ada falsafah dia. Maksudnya punca itu akan disembunyikan Misalnya jenis hmm. kain juga hmm. Ini adalah kain, <coughs> kain yang mana lipatannya hmm. Ini adalah songket Jadi benda itu disembunyikan Tetapi masyarakat Barat, jika lihat ikatannya Atau Jepun, dia akan buka hmm. Sebagai satu yang cantik dekorasinya Masyarakat Melayu tidak, ikatannya disembunyikan hmm. <laughs> Masyarakat kita lagi takut kalau kita dapat bungkusan kain warna kuning Betul <laughs> Kenapa tu kan eh wang, kita, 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 kita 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 tadi kan hantar barang-hantar barang. Memang kalau dulu orang oh, yeah. hantar barang dia oh. bungkus dengan kain warna kuning tu. Oh. Pemilihan fabrik pula bagaimana, Doktor? Oh, okay. Eh, okay. Saya tak tahu. Lagi tunjuk ada soalan. I'm more the lah. generation. So, oh, tak pernah? Sebenarnya, kalau kalau tahu. Tak tahu tak sebab kita banyak mengkaji. Banyak dengan duit. Sebenarnya, kita mengkaji cari ikatan. Sebab ikatannya itu juga dengan kalau dilihat bahawa cara cara lama orang itu misalnya bomo yang menggunakan ikatan itu dengan setiap ikatan itu ada bacaan dia. Tetapi untuk hari ini, kita popularkan balik. Bukan kita nak membawa kepercayaan mistik itu tidak, tidak. Aa, kita hanya membawanya cara ini cara kita ikatan yeah. kita dan ikatan kita adalah masyarakat Melayu sentiasa penuh dengan tata susila itu sebabnya setiap puncanya hmm. kita akan sembunyikan hmm. Ha, supaya tidak ada nampak kekok hmm. atau kalau doktor berkongsikan jelah atas ni atas ni pun dah ada banyak lipatan kan apa beza contoh lipatan hmm. kain warna merah jambu tu dengan lipatan kain yang warna ini adalah daun. untuk hmm. kita beri uh, uh, berian kepada uh, tetamu hmm. biasanya selepas kita kenduri kendara kita hmm. akan bagi begini dan okay. biasanya kita akan bagi ataupun kita menggunakan ikatan yang biasa. Ini ikatan biasa je dua kali simpul saja. Dia menyimpul dua kali satu dua hmm. begitu saja. Cuma nampak kemasnya kerana jenis kain atau fabric yang hmm. macam tadi hmm. di dua nyatakan. Hmm. Uh, jadi sebenarnya dia tak ada kata orang kalau ni saya tak berbicara lah tentang hmm. mistiknya itu cuma dari segi masyarakat Melayu dia memang kaya dengan cara ikatan tersebut. Hmm. Misalnya tadi kalau tengok cerita-cerita lama Melayu-Melayu lama dia ada misalnya musang berjanggut Good. dia hmm. akan menggunakan cara lipatan kain Betul. ini dalam bentuk membawa. Hmm. Bagaimana dia membawa bekas hmm. itu kerana bekas mangkuk hmm. tingkat ini... ...misalnya dia panas. Makanan-makanan hmm. yang panas selain daripada nak memastikan bahawa... ...makanan itu kekal panas dan pada masa yang sama ini boleh dibawa dengan mudah. Hmm. Selain pada tangkai, dia juga akan dilipat dengan kain. Hmm. Hmm. Okey. Um, bila kita bercakap berkaitan dengan lipatan ini, bagaimana saya cakap ini... Um, uh, ...perkara yang dilaksanakan oleh Fakulti Pendidikan yeah. sendiri untuk memperkenalkan lipatan-lipatan ini kepada ialah generasi-generasi sekarang ni. Okey, alhamdulillah sebenarnya uh, projek ini pun uh, telah pun berada di bawah UMKES iaitu Pusat Jalinan Masyarakat Universiti Melaya yang mana kita mengadakan bengkel-bengkel ataupun bengkel-bengkel uh, seni lipatan ini kepada masyarakat di sekitar UM dan juga kanak-kanak sekolah di mana kita cuba untuk mengembalikan semula Uh, tradisi tersebut dan melalui geran yang diperuntukkan oleh UMKS di bawah jalinan masyarakat kita uh, mengembalikan semula dan mengadakan bengkel-bengkel terutamanya kepada kanak-kanak generasi muda ini untuk dia rasa bangga oh ini adalah salah satu ...cari ikatan yang ada hmm. yang ada konsikan kajian dilakukan oleh doktor paper uh, akan seta uh, insyaallah setakat ini kita proses ini masih dalam penulisan dan kajian kerana kita tengah mengkaji misalnya tadi bentuk-bentuk lipatan bentuk-bentuk ikatan sama ada beza antara menghantar makanan bagi masyarakat di hmm. Kedah, Selatan hmm. dan Timur, hmm. ada cara-cara ikatan yang berbeza. Hmm. Kalau setengah masyarakat dia uh, itu dia akan letak simpul dan pusing hmm. saja tiga kali. Hmm. Jadi uh, insyaallah kita dalam proses uh, siap kajian ini, kita akan menulis dan juga menghasilkan buku. Salah satu buku bibliografi yang menceritakan tentang bagaimana seni lipatan ini. Di sumber? Di mana doktor sumber, dapat sumber-sumber? Uh, sumber. Ini yang menjadi satu isu hmm. atau cabaran saya adalah untuk uh, mendapatkan orang-orang uh, lama yang masih menggunakannya, yang masih ingat. Terutamanya generasi yang sekarang ini kebanyakan bila ditanya ah uh, itu hanyalah untuk ikat, jangan bagi tahu orang hmm. sahaja. Hmm. Dilupakan dan kadang-kadang macam tadi periuk tapai itu nak diperam itu dia kata ah ikat saja macam mana pun tetapi sebenarnya jika diperhatikan cara dia mengikat itu ada caranya sebab dia akan bagi rongga di tengah itu ada sedikit rongga hmm. untuk keluar udara hmm. atau gasnya itu hmm. jadi itu yang kadang, kadang masyarakat kita tak nampak dia rasa perkara itu biasa jadi cabaran saya adalah nak menyatakan bahawa ini istimewa yang mana tidak dibukukan hmm. yang kita nak bukukan semula dan kita kongsikan kepada hmm. masyarakat apa hmm. hmm. Sekarang ni ada trend juga kan Semaya lipatan ni Dia gunakan untuk hantaran kan Ada trend sekarang Hantaran-hantaran yeah, hantaran, Lagi tarang. mudah sebenarnya kalau kita tengoklah mungkin lagi mula trend itu kembali kan trend I think it's coming lah the trend dia, kan. Dia dah mula coming. Hmm. Sebab tetapi yang saya sedihnya adalah bila kita kembalikan yang itu kita menyatakan bahawa oh ini adalah daripada oh, Jepun. I... Oh. Kita lupa bahawa masyarakat kita ada. Hmm. Ha, itu yang kita nak nak nyatakan bahawa kepada generasi hari ini eh ini bukan di Jepun. Hmm. Masyarakat Melayu dahulu jika kita lihat cerita-cerita Piramli Ramli misalnya Musa Menjanggut semua ada ikatan tu malahan dia nak bawa segala herba itu diletakkan dalam kain dan hmm. diikat. Hmm. Tetapi masyarakat kita dikembali kembali dengan hantaran, ada hantaran ikat hmm. semua itu, tapi kadang-kadang dia kata oh ini daripada Jepun, dari yeah. ah, oh. Korea masanya. Tapi dilupa bahawa itu masyarakat kita. Satu perkara positif kalau kita buat hantaran ikat itu oh. orang tak boleh judge. <laughs> <laughs> kalau dulu oh di hantar minyak wangi Prada. <laughs> kadang-kadang tak tahu Ayu minyak wangi ke apa ke. ...lagi tenanglah. <tuh>, itulah seni. Uh, itulah uh, tata susila mayu. Oh. Fasafahnya adalah kita membungkus. Misalnya yang ini nanti saya akan bagi suvenir... ...kepada Ridwan dan ni. Hmm. Lihat, tak tahu apa di dalam. Hmm. Kita menerimanya sebagai satu penghargaan... ...dan terima kasih. Hmm. Uh, berbanding masyarakat dulu dah hantaran... ...mesti lihat jenama apa yang buat gitu. Hmm. Tapi hari ini masyarakat hari uh, yang lepas... ...mereka tidak. Hmm. Segalanya disembunyikan cuma. Masyarakat dahulu juga bijak sama adik... Gunakan jenis-jenis fabric hmm. songket, batik, batik lepas, hmm. kain cotton yang warna putih, warna kuning hmm. itu yang digunakan. Hmm. Okay, hmm. Lebih... Itu yang membezakan dia punya hmm. seni tradisi tersebut. Sustainable, eco-friendly. Hmm. Yeah, Kain pun boleh lah, kok pakai warna kain yang ada di kat rumah tu kan kadang, kadang batik kalau dah lama tak pakai Sekarang mana pakai batik sangat kan. Hmm. Boleh pak, boleh lah. Kita kembalikan hidupkan semula seni-seni uh, lipatan ini. Oh, boleh terus. Terima kasih banyak-banyak ya, doktor. Terima. Mungkin ada sedikit kata-kata akhir doktor untuk mengajak. ...researcher-researcher lain untuk bersama dengan doktor... ...dalam sini, ya, lipatan ini? Ya, Pertamanya, saya terima kasih kepada Selamat Pagi Malaysia... ...atas undangan untuk saya memulai memperkenalkan. Projek ini adalah baru bermula dan harapan saya... ...lebih banyak penggiat-penggiat hmm. tradisi terutamanya. Kami di Fakulti Pendidikan, kami mengembalikan... Hmm. ...atau mengingatkan semula, menghidupkan semula. Tapi bagi harapan saya, besarlah untuk kembalikan semula... ...kepada masyarakat hmm. untuk hidupkan. Hmm. Jika berada di Terengganu, selongkarlah khazanah bersama keluarga, bagaimana ikatannya? Dan berada di uh, selatan, bagaimana cari ikatannya? Hmm. Jadi kita dapat kumpulkan dan kita dapat meraihkan dan memeriahkan lagi seni tradisi ini. Terima hmm. kasih. Okey, baik. Um, saya rasa kalau anda yang menonton ini kan nak, nak sumbangkan sedikit info kepada Dr Nazri hmm. yang sedang melakukan sedikit penulisannya, boleh hubungi uh, mereka di UMK. Uh, saya yakin uh, Dr sentiasa menerima info-info yeah, daripada boleh. kalian semua.